Cikgu boleh dengar? Okey, boleh kita mula untuk hari ini? Okey. Hari ini kita akan belajar perumpamaan. Okey, perumpamaan ni dia sejenis peribahasa juga. Dia di bawah peribahasa. Okey. Ni tak perlu tulis lagi tau. Yang ni awak tak payah tulis lagi. Okey. Okey. Perumpamaan. Okey, biasa kalau perumpamaan ni dia kalau mula dengan bagai. Apa cikgu? Barat. Dengar siapa tadi tu? Cikgu tak dengar. Tak dengar? Siapa yang tak dengar? Tak dengar. Abi? Ah. Boleh dengar? Cikgu? Abi Naya boleh dengar? Cikgu. Jaswir boleh dengar Jaswir? Boleh. Cikgu saya dengar. Parvi, cikgu tak nampak awak Parvi. Ada background yang so noisy lah. Cikgu tak tahu siapa punya background. Okay, kalau awak dengar cakap cikgu, angkat tangan eh. Bila cikgu panggil nama, Abi Naya. Abi Naya. Jaswi. Cikgu dengar. Cikgu. Okay, semua dengar eh. Ah, dengar cikgu. Dengar cikgu. Jaswi, dengar Jaswi. Dengar. Okey, jadi hari ini kita akan belajar perumpamaan. Okey, perumpamaan merupakan salah satu peribahasa. Okey, jadi kalau ada bagai, ni bagai, ibarat, laksana, seperti, dia mula dengan perkataan ini tau, bagai, ibarat, laksana, seperti, umpama. Dia mula dengan perkataan itu. Ha, kalau dia mula macam tu, bagai. Nama dia perumpamaan. Okey. Tempat siapa yang bising sangat tu? Okey, jadi kita akan tengok. Yang ni awak salin tau. Okey. Perumpamaan. Hari ini kita akan belajar 10 perumpamaan. Okey, salin dulu yang 5 ni. Okey. Okey, nampak tak yang pertama tu apa? Nampak. Siapa yang bagai bulan di bagai bulan bintang. Bintang. Maksud dia kecantikan gadis yang tiada tandingan. Seorang gadis, gadis tahu tak apa itu gadis? Tak tahu. Gadis tahu. Itu perempuan, perempuan, girl, girl. Itu kecantikan perempuan tu dia tak ada tanding, tak ada bandingan. Maksudnya dia yang sangat cantik. Paling cantik antara semua orang. Faham? Dia kau kena tulis ke? Ya, ya, tulis. Okey, nombor 2. Cikgu tarikh berapa? Hari ni tarikh. Tarikh hari ni 27 Mac 2020. Cikgu 27. 27 Mac. Hari Jumaat. Problem.
Okey, dah. Belum. Abinaya, dengar tak suara cikgu Abinaya? Dengar. Okey, bagus. Parvin, kenapa tak nampak muka awak, Parvin? Apa cikgu? Saya cikgu tak boleh nampak awak, Parvin. Sebab sini. Tak boleh letak mana-mana phone. Hai? Stand. Tak ada stand. Cikgu, ni semua kena tulis. Ya. Bandingan. Cikgu? Ya. Dah siap ke? Sikit lagi. Sikit lagi. Cikgu dengar tak? Dengar.
Cikgu dah siap. Okay. Isaac dengar tak Cikgu Isaac? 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 Hilang. Okay, Abinaya. Abinaya. Cikgu tak dengar. Cikgu. Okay. Nombor satu baca Abinaya. Bagai bulan dipergari bintang. Okay, tadi cikgu dah bagi tahu kan? Apa maksud bagai bulan dipergari bintang? Kecantikan gadis yang tiada bandingannya. Walaupun dia dikelilingi oleh ramai perempuan, tapi dia seorang tu cantik sangat. Okay. Okay, nombor dua, Jaswir baca nombor dua. Bagai diri dengan sembilu. Ha, bagai perasaan yang sangat sedih pedih. Bagai diiris dengan sembilu maksudnya perasaan yang sedih, sangat pedih. Pedih maksudnya awak sakit lah. Sangat sakit hati. Awak rasa sangat sedih. Okay, nombor tiga Parvin. Baca nombor tiga Parvin. Parvin. Nombor tiga Parvin. Bagai duri dalam daging. Okay. Bagai duri dalam daging. Sesuatu hal yang tidak menyenangkan. Maksudnya apa? Apa? Maksudnya apa? Sesuatu hal yang tidak menyenangkan. Orang tu buat something, sesuatu yang awak rasa tak? Tak apa? Tak menyenangkan awak. Awak rasa sakit hati. Awak rasa susah dengan apa yang dia buat. Faham? Dia orang yang rapat dengan awak, kawan baik awak ke? Macam tu, orang yang sangat rapat dengan awak. Tapi apa yang dia buat tu awak rasa tak senang, tak bagus. Itu maksud bagai duri dalam daging. Okay, nombor tiga Isaac tak ada. So, Abinaya baca. Nombor empat Abinaya. Bagai isi dengan kuku. Persahabatan yang sangat erat. Persahabatan yang sangat erat. Ego dah siap. Okay, bagus. Bagai isi dengan kuku maksudnya persahabatan yang sangat erat. Sangat close lah dia tu, sangat. Cikgu dah siap. Okay. Okay, nombor lima. Isaac baca nombor lima, Isaac. Isaac baca nombor lima, Isaac. Isaac? Isaac? Isaac boleh dengar Isaac? Baca nombor lima Isaac. Cikgu? Nombor lima baca. Okey, tak apa. Jaswi baca nombor lima, Jaswi. Bagai kancang melupakan kulit. Maksud dia? Orang yang tak tahu mengenang budi. Okey, maksudnya orang tu dia, awak tolong dia tapi dia lupakan jasa yang awak buat.
Awak selalu buat baik dekat dia tapi dia tak hargai apa yang awak buat. Itu maksudnya kacang melupakan. Okey, ada soalan tak lima ni? Ada yang awak kurang faham ke? Semua okey? Okey. Okey, okey. So kita sambung. Ya, ya, Abidah ya. Nombor empat tak faham. Okey, bagai isi dengan kuku. Persahabatan yang sangat erat, kawan yang sangat baik, sangat close. Best friends, macam best friends yang sangat-sangat rapat. Faham? Dia takkan berpisah. Dia akan buat macam Isaac dengan Jasmine. Oh, okey. Ha, itu bagai isi dengan kuku. Dia pergi mana pun nak bersama, buat apa pun nak sama-sama semua. Okey, boleh kita sambung? Boleh. Sekejap lagi. Sikit lagi. Dah siap lagi ke? Dah. Parwin dah ke Parwin? Dah. Isaac dah, Isaac. Jaswi dekat mana Jaswi sekarang? Lima. Ah, cepat sikit. Okay, semua dah? Dah. Jaswi? Dah. Okay, kita sambung lagi. Okay, tulis ni dulu. Salin. Ya, ya, Salin. Salin, Salin, Salin.
Ya, Binaya dah siap ke Binaya? Okay, semua dah siap ke? Belum. Belum? Jaswi dah siap ke Jaswi? Lagi satu. Isaac? Isaac? Belum cikgu. Fahri? Dah. Sekarang. Dah. Abinaya?
Cikgu dah siap. Yang lain dah ke? Yeswi? Belum, cikgu. Sebab cikgu kena stop video dah ke? Kena stop video. Ini sekejap eh. Okey, semua dah tulis ke? Ayah cikgu boleh dengar tak? Boleh, boleh. Sebab sekarang saya dekat table, saya punya table. Jaswi dah ke Jaswi? Sikit lagi. Parvin dah? Dah. Abi dah? Dah. Isaac? Hai, siapa yang buat ni? Oh, cikgu. Saya lukis dekat buku saya. Eh, tak boleh bila awak lukis. Nanti dia akan dekat sini pun dia akan kena juga. Jangan main-main. Okey, semua dah siap tulis ke? Okey, masa 40 minit dah nak habis. Jaswi dah tulis, Jaswi? Dah. Abinaya dah? Isaac boleh dengar suara cikgu tak, Isaac? Belum. Belum, cepat sikit Isaac. Okey. Cikgu tadi cakap apa? Cikgu. Tak ada apa. Kita tunggu Isaac siap.
dah siap ke? Isaac? Cikgu lagi sikit lagi. Berapa? Nombor berapa sekarang? Cikgu lagi sikit lagi. Ah, ya. Lima. Nombor lima. Okey, cepat sikit. Dah. Okey, dah. Okey, kita tutup dulu. Lepas tu awak join balik, ya. Okay, thank you.